Sementara untuk under 14 ialah di antara SIGS Lilis menentang Black Widow RC untuk under 14. Kita akan cuba terbaik untuk membawakan keputusan-keputusan di antara keduanya. Ready untuk under 16. Seseri Lidisia menentang TKC Larian. Larian memakai jersey berwarna tradisional mereka hijau dan juga kelabu. Manakala Seseri Ludisia memakai jersey berwarna merah dan juga kening. This is countdown dan bermula serangan daripada Seseri. Seri ke sebelah kanan di bahagian tengah. Sebagai ekstra tidak. Balik kepada serangan TKC Larian. Ada tak parent-parent Seseri dan juga parent-parent TKC dalam yang main kategori puan 16? Ada Encik Syahid dan Ramli. Semoga TKC anda sedang berjaya katanya. Daripada Nur Ashura, saya parent Semasyur under 14. Baru nak try tengok rugby touch. Ay, sayang sekali Semasyur tewas di separuh akhir untuk kategori bawah 14. Tahniah perempuan, selamat perkenalan dengan Abang Jeb. Selamat-selamat masuk. Kadang-kadang ada lady-ladies ni yang main touch, tapi sampai satu ketika dia main tackle. Ada yang touch, dia meneruskan main touch dia. Abang Jack okey untuk kedua-duanya. Cuma kita tak tahu di padang mana kita akan berjumpa di masa yang akan datang. Tapi insyaAllah umur panjang kalau sihat, kita pasti berjumpa. Seseri melancarkan serangan untuk satu lubang offside. Apakah mengenai penalti offside? Kembali kepada Mark. Berhati-hati melancarkan serangan. Ekstra di sebelah kiri. Cantik handling. Ay, terlepas pula. Balik kepada TKC. Lancar serangan pertama. Di sebelah kanan. Merebut piala yang disumbangkan oleh Johor Rugby Union JRU. Sebelah kanan. Ujung ke sebelah kiri untuk TKC melancarkan serangan pertama dalam kawasan bahaya. Bali pada TKC mengatur serangan. Sebelah kiri terjunan. Diterima oleh pengadil untuk try pertama buat TKC membuka akaun dalam perlawanan air ini. Tahniah diucapkan kepada TKC. Maksa Seseri mencari try balas pula selepas ini. Daripada soalan, bilakah SMK Pulai Perdana main lagi? Dah habis pun. Pulai Perdana dah menang pun. Dah habis dah. Dah jadi juara pun untuk kategori apa kategori ya, Pulai Perdana, iaitu kategori Spoon. Final Spoon dah menang pun. Tahniah. Uda under 16 dah lepas ke? Uda under 16. Alamak, awak dah terlepas dah. Tadi Uda kalah dengan Pulai Perdana. Ha, eloklah sebelah-sebelah tanya. Pulai Perdana tu menang, Uda tu kalah. Ha. Teruskan serangan daripada Seseri. Masuk ke dalam. Lepas interception daripada TKC. Dapat dikejar. Bali on the mark. Baik sekali serangan daripada TKC. Tidak, on the mark
harus patah balik. Ini yang melecehkan sebenarnya. Harus disiplin untuk tahu di manakah mark itu supaya serangan anda tidak terbantut ataupun tidak tersekat oleh referee. Sebelah kiri. Pendek. Lagi bersambung sebelah kanan. Tolak sebelah kanan. Lagi offload cari winger. Touch pass saya kira. Ya betul. Balik kepada seseri yang sedikit pressure. Ketinggalan satu mata di belakang. Ya, sekolah menang Sains Seri Puteri. Lepas semuanya berada dalam keadaan offside. Oi! Ah, sudah sayangnya Seri Puteri, Sains Seri Puteri terlepas bola. Adakah akan diterima oleh pengadil? Kembali penalti. Offside, first offside. Sebelah kanan. Serangan ke sebelah kanan kali ini. Terus kepada bahagian winger. Ah, bola lepas, bola turnover. Ah, untuk kembali ke sebelah kiri. Balik pada serangan TKC. Pertama, sila berkumpul di hadapan pentas penyampaian hadiah sekarang. Lagi satu kesilapan. Pressure demi pressure. Sementara TKC mengambil langkah berhati-hati dan memantapkan lagi barisan pertahanan mereka untuk menerima serangan tak bertali arus daripada seseri. Sebelah kanan TKC mengatur serangan. Terlepas lagi bola. Sayang. Seseri mengambil bola. Baik lepaskan di winger. Cari rakan, cari rakan. Sebelah kanan. Pendek saja. Dimenangi oleh pasukan Putra Majestik. Lambat second man-nya. Hai seseri. Extra sebelah kanan. Tidak. Maksa winger untuk tidak lepas. Dibuang begitu saja. Cewa mungkin dengan pertahanan yang begitu kebal tunjukkan oleh TKC. Tengku Kursiah College di ke sebelah kanan. TKC mencari kepada winger. Pendek kali ini. 1-1-1 serangan di bahagian winger. Lepas. Tidak. Lagi serangan di bahagian blind. Tak berjaya kali ini. Senyap-senyap sudah pun 2 minit yang terakhir. TKC di hadapan satu mata untuk mengukuhkan kedudukan mereka. Hanya perlu berdisiplin dan melakukan pertahanan. Dan itu juga mereka sedar tentang keadaan itu. Seseri mendapat bola. Tak dibenarkan. Harus kembali kepada pengadil di mana pengadil berdiri. Forward pass. Bola kembali kepada TKC.
sebelah kiri. Baik serangan. Lagi ke sebelah kiri daripada TKC. Rancang serangan kedua, terlepas lagi. Tahniah diucapkan kepada kumpulan pasukan Putra Majesti. Seterusnya, sekarang option 14 dimenangi oleh pasukan Pulau Perdana. Seri membuat switch di sebelah kanan. Lepas untuk diseseri di ujung. Dikejar kembali. Nasib baik, good recovery daripada winger. Wow, beliau sudah terlepas. Nasib baik tak draw. Sudah pun terlepas, berjaya kembali menutup kesilapan beliau. Dengan countdown telah pun bermula. Last play tidak diterima oleh pengadil. Kemenangan kategori akhir Shield ataupun kategori akhir bowl sebenarnya jatuh kepada TKC Larin. Tahniah diucapkan pada TKC Larin.